saya nak ulas juga prestasi kegagal, kerajaan gagal Muhyiddin Yassin now kalau kita faham dan kita compare apple to apple sebenarnya kerajaan Muhyiddin Yassin dia berjaya satu perkara je tuan-tuan dia berjaya meningkatkan hutang so bagaimana dia cara meningkatkan hutang dia tambahkan defisit now kalau dia macam ni mudah je kalau kerajaan ni nak populis tambah hutang bila kita menambah hutang negara dia apa orang kata K, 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 apa GDP kita akan melonjak naik FDI kita akan melonjak naik mudah dan itu yang formula yang yang Mohidin sebut tambah lagi hutang of course lah kan bila kita pam minyak lebih dekat situ maka makin lajulah oh, kita pam power dekat dalam kenderaan kita makin laju kita pam duit dalam negara kita makin laju soalannya duit yang dia pam tu datang daripada mana duit itu bukan datang daripada langit tuan-tuan tiba-tiba muncul duit itu kalau tidak datang daripada pendapatan negara dia datang daripada pinjaman sebab itu sekarang ini isu kita hutang telah melonjak 1.5 trilion apa yang kerajaan ini satu tahun buat yang pertama petak perasan tak kerajaan ini buat apa yang pertama dia memastikan kadar inflasi menurun dan kita menghadapi kita sekarang ini berada berada pada kadar inflasi yang selamat lebih kurang 2%, 1.9 ke 2%. Sebelum ini kadar inflasi kita meningkat. Pada zaman Perikatan Nasional memerintah, unemployment rate kita naik sehingga 5%, tuan-tuan. Sekarang ini unemployment rate kita menurun dengan kadar yang rendah. Belum lagi yang terbaik tetapi dah mula ke arah trending menurun. Tetapi yang menarik, kita punya defisit kita menurun Erti kata kita berjaya mengurangkan defisit. Defisit itu apa is? Di mana perbelanjaan lebih daripada pendapatan. Kenapa penting pendapatan tu? Sorry, perbelanjaan tu kurang berbanding pendapatan. Okey, macam ni. Tuan-tuan ada pendapatan RM100 sebulan. Tuan-tuan belanja RM150 sebulan. Soalannya RM50 tu nak dapat daripada mana? kena berhutang lah itulah cara dia sama juga dengan negara kalau kita belanja kalau kita belanja lebih daripada pendapatan kita balance tu defisit itu tuan-tuan nak -tuan dapat negara nak dapat daripada mana dia kena berhutang so apa kerajaan PMX buat dia kurangkan defisit dia kurangkan perbelanjaan mengurus dia lebihkan perbelanjaan pembangunan membangun yang inilah yang PMX buat sewaktu beliau menjadi Menteri Keuangan pada tahun 1992 sehingga daripada defisit kita Akhirnya kita dapat surplus setelah beliau 3 tahun menjadi Menteri Keuangan Yang ini kerajaan sebelum ini tak buat tuan-tuan Apa yang dia tahu? Kita pinjam, kita pinjam, kita pinjam Labu, labu, labu Akhirnya hutang tu siapa nak kena tanggung? Kita Dan yang menarik juga menurut ramalan eh pendek je Mohidin kritik pentadbiran Anwar Pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin mengkritik pentadbiran Anwar Ibrahim kerana dilihat gagal untuk menyelesaikan beberapa masalah di negara ini termasuk harga barang. Menurut bekas Perdana Menteri itu dalam keadaan ekonomi dunia yang tidak stabil dan kos sara hidup yang melambung ketika ini, sewajarnya isu berkenaan rakyat menjadi keutamaan kerajaan. Kalau tanya saya, saya akan prejudis kerana saya pembekang. Tapi tanya rakyat di bawah, apa yang dibawa atau dilakukan oleh kerajaan? Perkara yang mudah hendak diselesaikan. Masalah harga barang pun saya tahu bukan mudah. Tetapi bekalan beras tidak cukup dan tidak pernah... Uh, Okey... Sorry. Eh, hey. Tuduh bukan mudah. Ia menggambarkan kerajaan gagal untuk benar-benar memahami isu yang dihabis rakyat. Isu Melayu, Cina, India. Apa dia perkara pokok kena faham di situ. Lepas pandemik berlaku, patut kita buat. Waktu zaman saya usaha untuk memulihkan cepat. Tapi dia tak buat katanya. Beliau berkata demikian kita mengulas prestasi setahun kerajaan perpaduan. Baik. Saya nak ulas juga prestasi kegagal, kerajaan gagal Muhyiddin Yassin. Now, kalau kita faham dan kita compare apple to apple sebenarnya, Kerajaan Muhyiddin Yassin dia berjaya satu perkara je tuan-tuan. Dia berjaya meningkatkan hutang. So bagaimana dia cara meningkatkan hutang? Dia tambahkan defisit. Now, kalau dia macam ni, mudah je kalau kerajaan ni nak populis. Tambah hutang. Bila kita menambah hutang negara, G, apa orang kata pend K, K, apa GDP kita akan melonjak naik, FDI kita akan melonjak naik. Mudah. Dan itu yang formula yang yang Muhyiddin Yassin sebut. Tambah lagi hutang. Of course lah kan. Bila kita pam minyak lebih dekat situ, maka makin lajulah. Oh, kita pam power dekat dalam kenderaan kita, makin laju. Kita pam duit dalam negara kita, makin laju. Soalannya, duit yang dia pam tu datang daripada mana? Duit itu bukan datang daripada langit, tuan-tuan. Tiba-tiba muncul. Duit itu kalau tidak datang daripada pendapatan negara, dia datang daripada Pinjaman. Sebab itu sekarang ini isu kita hutang telah melonjak 1.5 trilion. Apa yang kerajaan ini satu tahun buat? Yang pertama, petak perasan tak kerajaan ini buat apa? Yang pertama, dia memastikan kadar inflasi menurun. Dan kita menghadapi kita sekarang ini berada berada pada kadar inflasi yang selamat lebih kurang 2%. 1.9 ke 2%. Sebelum ini kadar inflasi kita meningkat. Pada zaman Perikatan Nasional Memerintah, unemployment rate kita naik sehingga 5%. Tuan -tuan. Sekarang ini unemployment rate kita menurun dengan kadar yang rendah. Belum lagi yang terbaik tetapi dah mula ke arah trending menurun. Tetapi yang menarik, kita punya defisit kita menurun arti kata kita berjaya mengurangkan defisit. Defisit tu apa is? Di mana perbelanjaan lebih daripada pendapatan. Kenapa penting pendapatan tu sorry, perbelanjaan tu kurang berbanding pendapatan? Okey, macam ni. Tuan-tuan ada pendapatan RM100 sebulan. Tuan, Tuan belanja RM150 sebulan. Soalannya RM50 tu nak dapat daripada mana? kena berhutang lah itulah cara dia sama juga dengan negara kalau kita belanja kalau kita belanja lebih daripada pendapatan kita balance tu defisit itu tuan-tuan nak -tuan dapat negara nak dapat daripada mana dia kena berhutang so apa kerajaan PMX buat dia kurangkan defisit dia kurangkan perbelanjaan mengurus dia lebihkan perbelanjaan pembangunan membangun yang inilah yang PMX buat sewaktu beliau menjadi Menteri Keuangan pada tahun 1992 sehingga daripada defisit kita Akhirnya kita dapat surplus setelah beliau 3 tahun menjadi menteri keuangan Yang ini kerajaan sebelum ini tak buat tuan-tuan Apa yang dia tahu? Kita pinjam, kita pinjam, kita pinjam Labu, labu, labu Akhirnya hutang tu siapa nak kena tanggung? Kita Dan yang menarik juga menurut ramalan eh, uh, OPR kita berkemungkinan akan kekal 3.0% Dijangka sebenarnya last time sebelum COVID OPR kita adalah 3.25. OPR itu berkemungkinan akan kekal 3.0 sehingga hujung 2024. Berkemungkinan dijangka kekal 3.0 sehingga 7 sehingga hujung 2024. Indikator indikator itu menunjukkan negara kita semakin sihat. Umpama kalau kita orang sakit kalau kita sakit dekat hospital tuan-tuan perasan tak ada yang cucuk dia letak apa mesin-mesin dekat badan tu apa tujuan dia dia nak tengok jantung kita degupan jantung kita nadi kita systolic diastolic kita dia nak tengok semua itu dia punya gula dia punya apa benda-benda semua lah itu semua adalah indikator menunjukkan adakah kita sihat atau adakah kita sakit sama juga dengan ekonomi So bila Muhyiddin kata Muhyiddin Yassin kata Kita kerajaan ini gagal Kerana harga barang Dia tak berjaya kawal Compare dengan mana? Compare dengan masa dia memerintah Masa botol apa minyak minyak 5 saya 10 kg 5 kg pada masa itu naik sehingga RM40 RM50. Dia nak compare macam tu. Harga telur naik mendadak pada waktu itu. Dia nak compare pada kerajaan dia memerintah. So akhirnya tuan-tuan dan hutang semakin meningkat di dalam negara kita kerana kerakusan dia berbelanja. So setahun kerajaan ini of course dia tidak sempurna saya yakin. Tetapi we are going to the right direction. Of course lah kalau tanya Muhyiddin dia akan kata gagal lah. Of course lah obviously kan. <laughs> Baik tuan-tuan. Itu saja daripada saya pada malam ini. InsyaAllah. Terima kasih saya ucapkan. Kita berjumpa lagi. Terima kasih kepada mereka menonton saya di TikTok. Sabar. Tadi saya kena restart. <laughs> terima kasih yang bersama saya di YouTube, Facebook dan juga Twitter. Yang share, yang like, yang subscribe. Kita jumpa lagi insyaAllah. Selamat malam. Selamat beristirahat. Yang penting. Lawan. Tetap lawan Assalamualaikum